Kita ni bangunan nak kena siap cepat. Ha? Dengan pekerja tak cukup, aku yang mandu pun kena turun buat kerja. Lagi nak main-main. Sama buat kerja. Bebel ni kau ni amat eh. Hei, daripada semalam tu bebel. Tak habis nak bebel. Hei, kalau setakat nak tuang sebelah ni, tak payah pakai kereta sorong pun tak apa. Mat, ni kan kemudahan. Yang ini bukan kemudahan. Ni namanya kebodohan. Cenguk je pakai skop tapak ke sini. Eh, Mat. Macam ada kenderaan berat ni, Mat. Siapa ni, Mat? Bangun. Siapa ni? Oi, bangun. Bangun, oi. Oi. Kau kecut aku pakai kaki, eh? Eh, aku pengemis tau. Tak ada duit. Bukan tak ada maruah. Kerja. Ini tempat orang cari duit. Eh, pengemis ni memang suka cari masalah dengan orang ke? Mat, sabarlah Mat. Kan? Dia bukan nak minta macam ni, Mat. Eh, macam ni. Memang saya minta macam ni. Eh, daripada kau minta jadi pengemis dengan kesihatan tubuh badan sihat, baik kau pergi minta kerja, cari kerja. Ha? Eh, aku bukan tak nak minta kerja. Busy. Weh, busy macam mana tu? Tak, aku pada siang sampai malam mengemis. Mana ada masa nak cari kerja? Susah kan ni? Ha. Maksudnya kau daripada dulu jadi pengemis? Eh tak. Mana daripada dulu? Dulu aku ada kerjaya. Oi. Dulu kat kampung, aku berniaga. Berniaga? Ha, berniaga. Jual tapawai, jual pinggan mangkuk. Lagi? Orang kampung ramai beli. Oi. Jadi bila jual-jual tu bisnes maju, mula jual barang-barang elektrik. Ha. Petik ais, mesin basuh. Wah, ini mesti banyak untung ni. Eh tak. Aku jual sampai licin lah rumah aku. Barang rumah. Jadi jual. Eh, patutlah jadi pengemis. Ha, Mat, ambil ada kerja, Mat.